Assalamualaikum dan salam muhibah. Anda menyaksikan Inklusif dan hari ini kita kembali bersama tetamu yang berhormat Menteri Kanan Kerja Raya Datuk Sri Fatilah Yusof. Assalamualaikum Datuk Sri. Waalaikumsalam, warahmatullahi wabarakatuh. Pengumuman mutakhir ini berkait tentang penstrukturan itu saya kira anggap antara pengumuman yang besar dalam konteks uh, pembangunan dan konsep penswastaan negara kita. Apa lesson learn? Pengajaran terbesar apabila kita tiba ke tahap ini melakukan penstrukturan ini dalam uh, ...pendekatan kita, uh, pensuastaan negara ini? Itu, uh, pertama sekali, kita mungkin kena pergi balik pada sejarah. Hmm. Pensuastaan Lebuh Raya yang pertama iaitu PLAS... ...ataupun Lebuh Raya Utara Selatan. Pada waktu itu dilaksanakan uh, banyak tujuannya. Hmm. Uh, pertama sekali, untuk melibatkan uh, private sector hmm. ...ataupun uh, pihak persendirian untuk membuat tawaran kepada kerajaan. Hmm. Uh, dan keputusan pada waktu itu betul disebabkan pada waktu itu mungkin kerajaan kita mempunyai kekangan kewangan. Jadi penglibatan pihak swasta hmm. yang boleh memberi tawaran kepada kerajaan dan sebagainya untuk membina highway. Pada asalnya dulu dibina oleh dengan peruntukan uh, dana kerajaan. Hmm. Uh, tapi disebabkan mungkin keperluan untuk mempercepatkan akhirnya alhamdulillah uh, Plus Highway itu dapat dibina dengan cepat. Siap yang menghubungkan utara dan selatan. Hmm. Uh, dan kemudian banyaklah highway highway lain datang. Uh, yang dapat kita belajar daripada dulu, uh, mungkin uh, di peringkat pegawai kerajaan, di peringkat dasar sekalipun, kita hmm. belum begitu mahir dalam pengurusan ataupun dalam perundingan dengan pihak swasta. Hmm. ...maka sudah pasti ada perjanjian-perjanjian dulu... ...bila kita amati kemudiannya, uh, mungkin berat sebelah. Hmm. Tapi akhirnya ianya dapat dipindah di masa ke semasa... ...daripada uh, yang pertama dulu sehinggalah sekarang... Hmm. Uh, ...perubahan itu setelah berlaku. Hmm. Kalau dulu kita buat highway, kadang-kadang kita berdasarkan... ...unjuran uh, lalu lintas, trafik hmm. itu. Uh, jadi itu menentukan adakah highway ini berapa lama... viable ataupun tidak dan sebagainya. Hmm. Uh, sebab itu kita berlaku bila unjuran itu terlalu tinggi kadang-kadang. Hmm. Uh, ini menyebabkan bebanan kepada kerajaan hmm. dan juga pada kadar kenaikan, kadar kenaikan, uh, kadar tol itu tiga tahun, lima tahun, tujuh tahun. Yeah. Uh, itu berlaku uh, dan sekarang ini kita mengkaji balik hmm. dengan keadaan kehidupan rakyat sekarang ini, uh, tekanan dan sebagainya sebab itu menstrukturan ini perlu. Hmm. Uh, dan kita dah laksanakan daripada tahun 2002 lagi okay. penstrukturan highway ini <coughs> dan penstrukturan ini uh, dilaksanakan berasaskan <coughs> pertama sekali uh, sebab asasnya ialah pengunjuran trafik <coughs> dan apakah yang boleh kita laksanakan sebab itu berlaku pelbagai uh, kaedah <coughs> uh, mengikut kesesuaian highway itu sendiri <coughs> kata plus bila kita katakan jangan berlaku kenaikan kerajaan akan terpaksa membayar pampasan. Begitu juga highway-highway lain. Ada yang berlaku penurunan, ada yang dikekalkan, malahan ada juga uh, dibenarkan kenaikan mengikut keadaan. Uh, sebab pertama yang kerajaan nak lihat ialah pertamanya uh, untuk memastikan uh, kedudukan highway itu sendiri akan dapat sustain. Hmm. Uh, macam mana kedudukan pihak peminjam, pelabur yeah. uh, dan juga akhirnya kita imbangilah semuanya supaya kaedah, kaedah win-win itu menang-menang akan berlaku. Semua orang akan dapat merasa sedikit uh, dari segi uh, apa saja keputusan kita buat. Tidak ada yang terlalu rugi, tidak ada yang terlalu untung. Mm -hmm. uh, itu yang pendekatan kita. Uh, dan sebab itulah akhirnya dalam empat um, highway ini, uh, bila penstrukturan dicadangkan, uh, ini lebih kepada business proposal di antara pihak Gamuda dan juga pihak Amanah uh, Lebuh Rakyat, Rakyat mm -hmm. ataupun ALR ni. Mm -hmm dan bila dibentang pada kerajaan sebab kita melihat bahawa memang perlu untuk kita melihat uh, pertamanya bebanan kerajaan kerajaan terpaksa menanggung misalnya 400 juta setiap tahun untuk empat highway ini untuk dibiayai pampasan. kalau kita tidak benarkan kenaikan tol kalau kita benarkan kenaikan tol, kita melihat kepada rakyat, iaitu pengguna lebuh raya, tekanan kepada mereka sebab kadar itu naik dan sebagainya. Bila tol naik, maka kos-kos lain pun akan naik. Jadi bila mengimbangi ini, kita juga kena melihat kudukan kerajaan, peminjam ataupun pelabur. Kalau kerajaan ambil alih projek ini, nationalisekan projek ini, jadi pelabur-pelabur akhirnya tidak berkeyakinan lain kali untuk melabur di Malaysia yep. sebab takut berlaku keadaan uh, uh, nationalisation itu akan berlaku. Jadi dengan mengimbangilah perkara ini, maka kita melihat bahawa cadangan kali ini amat baik sekali. Okay. Pertama sekali, kerajaan tidak akan uh, perlu lagi membayar pampasan. Mm -hmm. Kedua, kadar tol ditetapkan. Okay. Walaupun ada lanjutan masa, hmm. tapi lanjutan masa itu tidaklah terlalu panjang dan pada masa yang sama, ianya membenarkan kita kalau berasalkan unjuran trafik nanti, mereka dapat membayar pinjaman lebih awal maka ianya boleh ditamatkan berbanding dengan apa yang ada uh, terkandung dalam perjanjian sedia ada mm -hmm. uh, jadi dalam konteks itu laluan highway itu kesas, sprint mm -hmm. uh, smart highway dan dan uh, apa tu da uh, uh, apa LDP dapat kita uh, persetujui secara uh, prinsipnya okay. dan apa yang berlaku nanti ialah uh, bila lulus, lulus saja oleh uh, pemegang saham Gamuda maka harap kita doakanlah ianya dapat dimutamadkan dan dapat memberi kebaikan pada keseluruhan rakyat kita, pada kerajaan dan juga kepada pemegang-pemegang saham dan pelabur dalam uh, konsesion ini. Okay. Datuk Seri menyebutkan soal model yang berbeza untuk keperluan yang berbeza. Kita ada banyak syarikat konsesi dan kali ini kita menggunakan ALR, Amanat Lebuh Raya itu. Uh, persoalan yang timbul siapa ALR ini dan bagaimana kerajaan boleh uh, melakukan penstrukturan ini tanpa melibatkan sebarang dana di pihak kerajaan? OK, ELA ni sebenarnya di, di, uh, adalah ditubuhkan oleh PH yang well established dalam dunia korporat, uh, dan mereka ini ada latar belakang uh, dalam bidang korporat, ada juga dalam bidang bank dan sebagainya. Apa yang mereka lakukan ialah uh, bila pengambilan alih uh, peng mengambil alih uh, syarikat konsesi ini, hmm. maka ia ini tidak berasaskan keuntungan is not a profit based uh, apa sekarang ni kalau kita melihat konsesi dia ada pelabur. Jadi bila ada pelabur kita kena bayar dividen. Hmm. Uh, dan bila uh, ini berlaku maka sudah pasti elemen keuntungan itu akan ada. Yeah. Tapi dalam amanah lebur raya rakyat ini dia tak ada elemen keuntungan lagi. Hmm. Maka mereka akan mengambil pinjaman di mana pinjaman akan diterbitkan melalui sukuk. ...dan mereka akan membayar syarikat konsesi. Uh -huh. Bila pengambilan alih ini berlaku, makna syarikat yang sedia ada... ...konsesi sedia ada akan mendapat dividen lebih awal... Uh -huh. ...daripada pelaburan awal uh -huh. dulu. Dan yang mereka pula bila mengambil alih, mereka tak akan ada membayar dividen. Uh -huh. Sebab itu akan terkandung dalam uh, perjanjian itu nanti... ...seperti uh -huh. mana yang mereka cadangkan. Uh -huh. Jadi bila tiada, tak ada elemen dividen, maka ianya akan hanya membiayai kos uh, uh, maintenance uh, dan pinjaman membayar balik pinjaman dan pinjaman ini bila selesaikan lebih awal berdasarkan unjuran trafik maka insyaallah uh, mereka akan dapat kembalikan highway ini lebih cepat pada kerajaan hmm. ataupun kalau tidak maka maksimum tarikh yang kita tetapkan itu adalah tarikh uh, mereka terpaksa selesaikan baliklah kesuruhan pinjaman itu akan ditanggung oleh uh, amanah lebuh raya raya mm -hmm. Ada uh, kenyataan menyebutkan bahawa ini juga memberikan penjimatan kepada kerajaan Tadi ada sedikit Datuk Seri menyatakan Tapi rakyat mungkin tertanya-tanya di mana penjimatan ini kepada pihak kerajaan Apabila pun strukturan ini dilakukan Penjimatan itu akan timbul uh, daripada bila tol dinaikkan hmm. Kalau kita tiap-tiap 5 ke 7 tahun kita kena naikkan tol Itu yang terkandung dalam perjanjian saya ada yeah. Jadi jumlah kita kena bayar 400 juta dan kalau kita kira 400 juta ini untuk skala Sepanyol tempo, hmm. maka ianya akan menyebabkan kerajaan terpaksa membayar pampasan lebih, lebih kurang 4 uh, lebih bilion. Hmm. dan dengan tiada lagi kenaikan, tak ada lagi bayaran pampasan, hmm. maka sudah pasti kerajaan tak perlu meletakkan apa-apa peruntukan Uh, untuk membayar pampasan ini. Mm. Uh, ini yang dikatakan penjimatan. Mm. Itu pada penjimatan pada kerajaan. Yeah. Tapi bayang pula pada penjimatan pada rakyat. Mm. Sebab tol sekarang ni kalau naik 5 ke 7 tahun atau hingga habis tempoh, mm. uh, penjimatan pada rakyat sehingga boleh kat sampai 100% sebab dengan kadar tol yang tetap itu. Mm. Pasal mereka tak tak perlu bayar pampasan uh, tol yang lebih. Yeah. Uh, jadi itu pula penjimatan pada rakyat dengan jaminan bahawa Uh, operasi ini nanti dengan adanya uh, extension itu maka mereka akan dapat uh, mengoperasikan dan maintainkan highway itu dari segi sudut keselamatan dan juga keselamatan pengguna mm -hmm. itu akan uh, termaktub dalam perjanjian. Ya. Yeah. Yeah. So, Seri, ini baru melibatkan empat syarikat konsesi yang kesemuanya di bawah Lembayung Gamuda. Uh, Dihabarkan ada perbincangan lanjut dengan pemilik konsesi yang lain. Uh, memang uh, perbincangan ini uh, melibatkan semua. Hmm. Sebab itu kita memang uh, mengalu-alukanlah hmm. semua syarikat untuk mengambil kira keadaan uh, semasa dan datang berunding dengan kita. Uh, sudah pasti uh, di peringkat kita sedang sedang berbincang dengan pro-lintas yang sudah juga telah uh, memberi cadangan hmm. uh, dan diharapkan kita akan dapat muktamadkan. Hmm. Uh, mungkin konsepnya berbeza sedikit sebab keadaan uh, syarikat tu berbeza, hmm. highway-nya berbeza. Uh, tapi nanti kita kita akan umumkan bila dapat dimuktamadkan yang mana perundingan ini melibatkan uh, Kementerian Kerja Raya, Kementerian Kewangan dan juga uh, kementerian EPU hmm. iaitu unit ekonomi Dato' Syed Mustafa akan terlibat dalam perundingan dengan ini dan insya-Allah kita akan umumkan satu yang baik lagi untuk rakyat kita insya-Allah. Ya. Dato' Syed si menyebutkan soal keperluan yang berbeza, cabaran yang berbeza, konsesi yang berbeza. Kita juga melihat bahawa di waktu yang sama kerajaan ...sedang membangunkan projek pengangkutan awam MRT, LRT yang sangat ekstensif. Adakah ini sudah diambil kira melihat kepada unjuran trafik yang mungkin terkesan... ...dengan projek-projek uh, mega seperti ini dalam konteks merundingkan... Uh, ...penstrukturan semula konsesi ini? Uh, Memangnya kita akan mengambil segala kemungkinan hmm. uh, dalam unjuran. Sebab itu penentuan sama ada sesuatu highway itu... Uh, viable atau tidak, ialah berdasarkan unjuran trafik. Mm -hmm. Unjuran trafik ini ada konsultan yang akan membuat kajian okay. uh, satu dari segi pertumbuhan penduduk Hmm. Pertambahan kenderaan hmm. Dan penambahan pengangkutan awam Setakat mana akan berlaku Migrasi daripada pengguna uh, Lebuh raya itu Balik kepada pengangkutan awam Itu hmm. semua akan diambil kira hmm. uh, Supaya unjuran itu nanti Akan lebih tepat hmm. uh, Dan ini uh, uh, Memerlukan kajian yang teliti dan sebagainya hmm. Tapi apapun bila kajian Keadaan ini mungkin berubah pada masa akan datang hmm. Tapi kebendudukan Malaysia ini InsyaAllah akan di utamanya di lembah kelang ini hmm. akan lebih kurang jumlahnya akan berada pada tahap uh, yang sama hmm. ataupun mungkin akan berlaku peningkatan dari segi hmm. penduduknya dan hmm. sudah pasti uh, pengguna pengguna sama ada untuk awam ataupun pengguna lorong raya akan kekal ya di awal tadi ada sedikit datuk sri menyebutkan bahawa keseluruhan Usaha ini tiba ke tahap ini merupakan learning curve yang besar termasuk kepada pihak kerajaan, uh, penyesuaian yang perlu dilakukan. Kalau boleh saya tanyakan sehingga ke tahap ini dengan penstrukturan ini, apakah lesson learn yang terbesar di dalam projek penyesuaian menyediakan perasarana uh, lebuh raya kepada negara kita? Uh, sebenarnya dalam kita menyediakan lebuh raya ini banyak perkara yang kita nak laksanakan, hmm. kemudahan infra rakyat. Sebab itu kita di peringkat kementerian, kita melaksanakan pelbagai dasar. Hmm. Salah satu kajian yang kita bangunkan ialah Highway Network Development Plan. Hmm. Iaitu jaringan perhubungan uh, infrastruktur di negara kita hmm. yang melibatkan hubungan antara negeri, antara daerah dan sebagainya. Hmm. Kajian ini akan memberi garis panduan kepada kita bagaimana kita nak menyusun atur pergerakan... Uh, ...dari segi kenderaan dan sebagainya. Uh -huh. Hubungan jalan yang lebih efektif, lebih efisien. Uh, pada masa yang sama, walaupun kita dah menyusun... ...pihak swasta pun akan mengkaji. Uh -huh. Sebab pihak swasta dia nak, nak membuat pelaburan. Misalkan di wilayah Persekutuan, uh -huh. uh, kemungkinan jalan yang sedia ada... ...tidak dapat menyambung keseluruhan hubungan yang lebih efektif... ...dan efisien. Uh -huh. Walaupun jalan dah ada... Tapi mungkin tersangkut dalam traffic jam dan sebagainya. Sebab hmm. itu mereka mencadangkan. Dan kita juga terbuka hmm. untuk melihat pada cadangan-cadangan ini. Dengan cadangan ini, kita akan membuat kajian dan mana yang boleh dibenarkan dan sebagainya. Dan itu kita bukan saja dibuat di pingkat persekutuan. Hmm. Malahan kita akan berbincang di pingkat negeri dan dibawa ke pingkat uh, local authorities ataupun PBT itu sendiri. Hmm. Uh, untuk pastikan hubungan uh, jalanan ini akan dapat lebih baik dan ianya melibatkan perancangan di, di peringkat negeri dan juga di malis uh, tempatan. Mm -hmm. uh, itu yang, yang kita lakukan. Yeah. Dan sudah pasti uh, bila cadangan ini datang, uh, kita dah uh, balik dalam keadaan yang sekarang ini, uh, di mana kalau kita nak libatkan pembangunan highway yang baru, uh, dasar kita dulu bila pembangunan highway kerajaan akan memberi bantuan, mm. dari segi pampasan uh, tanah kerajaan akan menanggung. Yeah. Pinjaman, kerajaan akan memberi kemudahan dari segi soft loan ataupun sekurang-kurangnya memberi jaminan. Uh -huh. Tapi sekarang ini, dasarnya ialah tiada lagi uh, bantuan daripada kerajaan. Sama ada dari segi jaminan, dari segi bantuan untuk pengambilan tanah dan sebagainya. Ianya akan ditanggung sepenuhnya oleh pihak swasta. Uh -huh. Apa yang kerajaan lakukan ialah untuk facilitate. Uh, untuk membantu dari segi kelulusan, untuk menilai semua uh, cadangan mereka dari segi technicalities, dari segi financial, dari segi social impact dan juga segi segi uh, environment dan bagaimana kita nak hubungkan dengan kajian negeri dan juga mendiskajah ke, uh, kerja tempatan hmm. di mana mereka kena adakan uh, engagement uh, public survey dan sebagainya itu mesti uh, dilakukan supaya hmm. akhirnya apa yang nak dilaksanakan ini. Bukan saja mudah akan pergerakan orang, mengembangkan ekonomi dan memberi peluang pekerjaan, tapi akhirnya ianya akan impactful dan tidak memberi kesan besar kepada rakyat kita. Ya. Dengan kerajaan nanti menarik semua sokongan ini, pendekatan baru yang datuk Sri sebutkan, itu akan hasilnya memberi kesan kos pembangunan yang lebih besar kepada pemaju konsesi Sudah yang dapat. kemudian akan ditaf, uh, ditransfer, diturunkan kepada pengguna? sebab itu asasnya bila lebuh raya betul ini hmm. ialah user pay basis. Kalau kita guna kita kena bayar. Hmm. Kalau tidak kita ada pilihan jalan-jalan yang tiada tol. Uh, sebab itu mesti ada uh, konsep itulah maknanya hmm. mesti ada pilihan kepada pengguna. Siapa yang nak cepat dan dia sanggup membayar gunakanlah hmm. uh, tapi kalau tak ada pilihan untuk jalan-jalan lain yang mereka boleh lalui okay. uh, yang yang disediakan juga oleh kerajaan. Hmm. seterusnya dengan variable uh, ataupun boleh ubah yang banyak uh, mengambil kira perancangan ke depan ini. Ada saya melihat di media sosial menimbulkan bagaimana keadaannya sekiranya unjuran itu meleset mengakibatkan sehingga kerajaan perlu bail out ALR itu sendiri. Apakah ini satu kemungkinan? kalau mengikut kajian, mengikut data yang ada, insya-Allah perkara ini tidak akan berlaku. Sebab kajian bila kita membuat keputusan, kita membuat kajian yang agak mendalam, jumlah trafik dan sebagainya. Kita sendiri tahu kalau di LDP itu bagaimana jumlah trafiknya. Begitu juga mungkin di Smart agak kurang, tapi sebab itu ianya digabungkan dengan part-part highway itu sendiri. Kalau bergantung dengan Smart saja mungkin tidak tidak viable. Ha, tapi sebab dah digabungkan keseluruhannya, sebab tu semat walaupun tempohnya lebih panjang, tapi disebabkan kita dah seragamkan, hmm. ianya akan tamat lebih awal daripada apa yang termaktub dalam perjanjian dulu. Yeah. Ha, ini memberi kebaikan juga pada kerajaan dan pada rakyat khususnya. Yeah. Ya, bagi pihak rakyat pastinya uh, akhirnya bottom line yang rakyat lihat adalah soal kadar tolnya dan juga bagaimana ianya dapat dikongsikan, diagihkan secara penuh bertanggungjawab. Jadi saya kira ini satu uh, berita yang baik kepada rakyat seluruhnya apabila tidak ada lagi kenaikan tol sekurang-kurangnya untuk empat konsesi ini dan menantikan bagaimana kedudukannya dengan konsesi yang lain. Datuk Sri, tahniah atas uh, pemberitaan baik ini. Terima kasih. Uh, dan selamat menjalani ibadah Ramadan. InsyaAllah kita selamat, kesempatan nanti berjumpa lagi. Dan terima kasih kepada semua yang menontonkan Inklusif. Jangan terus uh, teruskan kesian anda untuk mengikuti perbincangan Inklusif selanjutnya. Jumpa lagi. Assalamualaikum dan salam.